berbeza. Pandangan saya ialah saya beritahu kepada Kak Wan, saya setiausaha -setia agung pada ketika itu tidak boleh kita masuk ke parlimen tanpa undi tak percaya dan kita tak boleh nak buat undi tak percaya tanpa ada satu pakatan pembangkang nasional yang baru. Maka kita pun ambil jalan kita akan susun dan kita pulangkan keputusan itu kepada Kak Wan, Presiden Parti dan juga Ketua Pembangkang kita percaya dengan dia. Jadi saya pun susun, saya pastikan sahabat-sahabat yang sebelum itu dalam pas keluar buat parti, kami terlibat di dalam penubuhan Amanah lebih awal daripada pimpinan-pimpinan Amanah yang ada sekarang ni. Saya nak beritahu, walaupun kadang-kadang sahabat-sahabat kita lupa kepada kita, saya nak ingatkan sahabat-sahabat Amanah contohnya Awal-awal masa saya tanya Khalid Samad, saya tanya Mat Sabu, dia minta dua tahun nak buat parti. Dua tahun nak tengok dulu sokongan di bawah ni baru nak fikir boleh buat parti ke tidak. Kami yang katakan kita nak lancar Pakatan Harapan September 2015 sebulan sebelum masuk parlimen. Kamu kena ada parti sebelum September 2015. Sebab itu akhirnya amanah dilancarkan sebelum 31 Ogos 2015. Maka 22 September 2015 hari Rabu saya dah susun supaya ada satu mesyuarat meja bulat di kalangan parti-parti pembangkang, aktivis-aktivis pembangkang dan NGO dipengerusikan oleh Datuk Seri Dr Wan Azizah. Dan saya juga susun supaya dilancarkan pada hari itu jugalah pakatan harapan kerana pandangan kita kalau nak tunggu pakatan pembangkang ini kuat dulu baru nak lancar sampai bila-bila tak jadi. Lancar dulu, lawan dulu. Itu cara kita lama-lama rakyat akan mula yakin dengan kita. Tapi kita ada masalah. Kerana di sebelah satu lagi mereka cukup-cukup anti sebarang pengumuman yang dilihat akan meminggirkan PAS. Nak bincang dengan sahabat-sahabat amanah pun tak boleh Ini akan meminggirkan PAS Pinggirkan PAS PAS akan goyang kedudukan di Selangor Kerajaan Selangor jatuh Jadi saya tanya Kak Wan Macam mana ni Kak Wan Kalau Kak Wan tengok macam ni Sampai bila-bila kita tak ke mana lah Rakyat marah lah Saya tanya Kak Wan Kak Wan betul nak umum ke tidak ni kerana kalau umum ni akan ada tindak balas yang mungkin kasar daripada orang yang tidak bersetuju. Kawan jawab, kawan kata dia dah solat istiqarah. Saya tanya kawan, kawan nampak apa solat istiqarah tu? Ha, yang tu tanya kawan sendiri lah dia nampak apa. Tapi kawan dah solat istiqarah dan kawan memang dah buat keputusan dia akan lancarkan. Maka 22 September, yang sekarang ini jadi sejarah kita 22 September 2015 Pakatan Harapan dilancarkan Kenapa saya pilih? Saya yang pilih tarikh 22 September Saya tak tengok ong ke tak ong Saya pilih 22 September Kerana itu 5 hari sebelum Hari Raya Haji tahun itu Kenapa saya pilih 5 hari sebelum Hari Raya Haji? Sebab saya dah tahu dah Bila lancar saja Pakatan Harapan akan ada satu petition untuk mengambil tindakan terhadap Kak Wan dan juga memecat saya. Saya dah tahu dah. Beza dia apa dia? Saya engineer, saya accountant, saya orang korporat. Saya biasa meramalkan apa yang orang akan buat kepada kita kalau kita ambil satu tindakan. Jadi saya pilih tarikh 22 September, 5 hari sebelum raya haji kerana 2 hari lepas Kak Wan lancarkan Pakatan Harapan, datang petisyen daripada 25 orang ahli majlis pimpinan pusat untuk merubah balik dan menghentikan pelancaran dia nak reverse balik keputusan kita lancarkan Pakatan Harapan dan memecat saya sebagai setiausaha agung cuma satu saja yang dia terlupa mengikut perlembagaan parti bila ada petisyen macam itu dan memanggil mesyuarat MPP khas yang tindakannya ialah untuk mengambil tindakan kepada kawan dan pecat saya, dia lupa petisyen itu kena sampai kepada Setiausaha Agong. Setiausaha Agongnya aku. Hantar petisyen nak pecat Setiausaha Agong. Jadi tak apalah itu hak dia lah dia nak buat kan. Cuma dia hantar dua hari sebelum raya haji. Jadi saya beritahu, mana ni ada orang nak mesyuarat gaya haji ni. Kita jumpa balik mesyuarat lepas gaya haji lah. Jadi Mesyuarat dipanggil seminggu lepas raya haji. Bezanya apa dia? Dalam tempoh 10 hari daripada pelancaran kemudian petisyen itu bocor, rakyat anggota kita semua dah tahu di bawah anggota menyokong sepenuhnya pelancaran pakatan harapan dan sokongan daripada anggota-anggota parti kepada presiden dan keputusan melancarkan pakatan harapan itu sangat tinggi. Dia datang mensyarat untuk pecat setiausaha agung. Dia semua menyatakan menyokong pelancaran Pakatan Harapan. Ha. Jadi, saudara, Syed Shah tanya saya. Sekarang kita boleh lawak. Sekarang kita boleh lawak betul sebab kita dah menang. Putrajaya menang, Perak dah menang. Yang tanda tangan untuk Pastikan Pakatan Harapan itu berkubur untuk ambil tindakan kepada Presiden, untuk ambil tindakan kepada Setiausaha Agung, termasuklah pimpinan-pimpinan yang ada daripada Perak, tak ada dalam Dewan ni lah. Saya boleh sebut Siti Aisyah tanda tangan. Saya boleh sebut Ustaz Maknur, no, tanda tangan. Saya boleh sebut Yunus tanda tangan. Sekarang, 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 saudara Yunus esko kanan atas Kerajaan Pakatan Harapan. Sekarang Ustaz Makno, Senato dan juga ahli lembaga pengarah PKNP atas Kerajaan Pakatan Harapan. Sekarang Siti Aisyah jadi apa? Jadi penasihat Menteri Besar bertaraf Esko atas Kerajaan Pakatan Harapan yang mereka tiga tahun dulu ambil keputusan sign petition untuk kuburkan Pakatan Harapan. Sebab itu saya nak beritahu sahabat-sahabat yang ada sekarang, hari ini Orang tanya kenapa bergaduh ini Ini bukan soal bergaduh Ini soal kerana keputusan yang kita buat sebagai pimpinan parti Ada kesan yang cukup besar kepada rakyat Kalau kami dulu tahun 2015 Tidak bertegas dan buat keputusan Kalau saya tak letak leher saya Kamu nak pecat-pecat lah Mana ada Pakatan Harapan sedara-sedari tak ada Pakatan Harapan, tak ada kerajaan kita sekarang. Sebab itu kalau saudara Syed Syah tanya, macam mana kita nak elakkan benda ini? Atas luka dan sengsara 3-4 tahun Anwar Ibrahim dalam penjara, kami terpaksa mengawal parti dalam keadaan terpecah beginilah. Kita kata enough is enough. Sekarang ini presidennya ialah Anwar Ibrahim. Kalau kita dah buat keputusan, kita dah sumbang saran, kita dah berhujah, akhirnya kita buat keputusan sebagai satu pasukan, keputusannya bergerak ke depan, dia tak boleh jadi yang macam saudara Mani Vanan kata tadi, di depan cium tangan, cakap macam-macam, belakang buat petisyen untuk ubah keputusan. Tak boleh saudara-saudari. Sebab itu kita perlukan pimpinan yang betul-betul faham bahawa Anwar Ibrahim akan jadi Perdana Menteri ke-8 dan dia ada tugas yang sangat-sangat berat. Dia kena tunaikan seluruh janji kita kepada rakyat yang kita dah bawa selama 20 tahun. Ini bukan kosmetik solek-solek sikit, ambil daripada rosmah ubah sikit bagi hidung cantik, tak jadi macam dok. Kita nak tukar kita tak nak yang rosmah, kita nak yang macam kawan. Terus bertukar sehari-hari. Jadi banyak tanggungjawab Anwar Ibrahim. Dia tak boleh sebagai Perdana Menteri ke-8, sebagai Presiden Parti, dia membawa hala tuju kerajaan dan parti ini ke depan Sekejap-sekejap kena toleh ke belakang Sekejap-sekejap kena toleh ke belakang Ada orang cucuk dia daripada belakang untuk ketepikan dia Kalau dia bawa kereta banyak ke depan, kena ke depan tapi banyak tengok ke belakang Lama-lama dia masuk longkang saya. Sebab itu saya beritahu Kali ini kita tak boleh lagi sebagai kerajaan Mengalami perbezaan pendapat yang begitu besar Yang boleh menggelincirkan perjuangan kita, perjuangan parti Dan boleh menghentikan, menjadi batu halangan kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri yang terbaik yang kita pernah ada. Sebab itu, kami buat keputusan nekat. Ini semua orang-orang kami kazir semua ni. Menang tak dapat apa, dapat balok. Kalah pun macam inilah.